Cik B. Hari ni surprise untuk Cik B. Birthday Cik B nak dapat Mustang kan. Tapi Mama tak beli Mustang. Mama beli satu kereta lain. Cik B tunggu tau. Nak tengok tau. Okey? Sabar. Cik B, pejam mata. Cik B, pejam mata. Pejam mata Cik B. Tutup mata Cik B. Tutup mata Cik B. Cik B, jalan, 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 jalan. Jalan, jalan, tengok Cik B. Tada! Ini dia kereta Cik B. Mercedes. Dia tak nak Mustang. Mercedes untuk... Yes. Untuk a test drive. Test drive Cik B. Okey, sabar sabar kita ambil kunci. Okey. Ah, Cik Abi naik Cik Abi. Dia punya bucket seat cantik, muak dah Cik Abi. Bucket seat dia kelas Cik Abi. Yes. Kereta Cik Abi Mercedes CLS. Oh, okey tak Cik Abi cantik. Wow, sini. Ada apa? Cantik tak? Cantik tak Cik Abi? Cantik tak Cik Abi? Suka, suka. Suka tak? Okey, bawa.